Rok sun. Rok sun, kepala. Sya'run. Sya'run, rambut. Ainun. Ainun, mata. Udhunun. Udhunun, telinga. Famun. Famun, mulut. Wajhun. Wajhun, muka. Anfun. Anfun, hidung. Jabhatun. Jabhatun, dahi. Khaddun. Khaddun, pipi. Sinnun. Sinnun, gigi. Lisanun. Lisanun, lidah. Unukun. Unukun, leher. Katifun. Katifun, bahu. Mirfakun. Mirfakun, siku. Sadrun. Sadrun, dada. Batnun. Batnun, perut. Yadun. Yadun, tangan. Isba'un. Isba'un, jari. Rijlun. Rijlun, kaki. Rukbatun. Rukbatun, lutut. Baiklah,
murid-murid yang dikasihi sekalian. Itu sahaja untuk kali ini. Kita jumpa di lain waktu dalam siri pembelajaran Bahasa Arab bersama Muallim Aizil dalam channel The Fazakkeer. Jangan lupa tekan butang like, komen dan subscribe channel The Fazakkeer. Terima kasih, syukran jazilan wa ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.